Du hast mit deinen Freddy das ab. Freddy das ab. Ja, Mini Konto ey, Mini Konto ey. Ha? Geh dir die Lege, mit deinen Lege. Ey! Genau, lieb. I'm in Lulu. Mind you, I should play more. That's a game, you love. Headshot. Awesome. Better if I could bail. Double kill. Awesome. Yeah, I don't know if I saw this around the key. I'm not a bit. What is it? Here. Eh, siapa? Jiwa. Eh, ada lagi ya yang tu. Berapa dia? Ha? Berapa dia? Entah. 3 jam ke 3 dia tak tahu. Tak bakal. Saya tak dapat lagi lah Milio. Saya nak tengok tadi yang saya punya. Apa? Mastery tapi tak ada. Lepas tu dia doa terus ni. Lodi nama tu doa. Double kill. Oh, awesome, jangan aku ajar. Ambil awesome. Icon tu. Jangan sampai awesome. Beli kodachi tu. Haa, beli kodachi yang... Aduh, kejap lah. Macam mana gulis kat sini? Tak ada klaimor. Bukan klaimor. Haa. Dulu main aku sebab ada lagi. Awesome. Adventure. Double kill. Awesome. Dan tak seharusnya aku. Tolong eh. You eh tak nak dengar. Fire in the hole. Awesome. Itu. Jangan gigi. Tak, mana dah tadi. Apa tu? Masa bangun tidur dah sekali. Apa tu? Cuba yang pecah. Mana malas nak keluar. Oh, sama. Ui. Sama lah ini. Headshot. Awesome. Double kill. Awesome. Dia datang lah. Tak lah. Sini. Kat air lorong kecil-kecil. Tak tahu. Oi! Air baru je dekat demo. Dan... tak nak. Pam. Double kill. Awesome. Oh, tempat yang kita duduk norok kat air kecil, lalu kecil dekat air kereta. Yee! Kena mati yang mahi. Tak ya, mari. Kan. Lima orang. Awesome. Dah. No one knows. Fire in the hole!
Pasal dia dah datang ada duit dan tolak pergi kat kawan. Awesome. Lah. Nak takut. Lah. Bunda ni buat itu. Sama orang. Lah. Thank you. Ya. Oh my god. Awesome. Kodachi. Grand kill. Headshot. Awesome. Ila ya, kat rumah yang blue yang kita selalu nyodok. Man. Awesome. Team victorious. Alah, terdapat orang. Alah, terdapat.